Sebab bila sekolah keluarkan, kadang-kadang ibu bapa ni bukan fikir dalam kawasan sekolah saja. Dekat taman perumahan, anak nak pergi kedai dan sebagainya. Dan ini boleh menimbulkan kerisauan dalam kalangan ibu bapa. Sebab itu saya kata pihak sekolah, kita dah minta supaya rujuk kepada pihak polis, maklumkan kepada kami kalau nak keluarkan peringatan supaya ianya tak jadi satu kerisauan baru dalam masyarakat. Yes, kita perlu peringat. Pada masa yang sama, kita perlu pastikan supaya ianya tidak menimbulkan kerisauan dalam kalangan ibu bapa.